Yeah. Pick up. Pick up. Thank you. Ini kira kau lagi. Namaskar, mai. Muk sini panas aja, na. Mau rupa mai, mana sih nuka wasta kau isi mana sih? Mau jual ganda kau bula isu kau dunia kita. Hopefully ke tiri saya di episode ganda release hobe. Kau dunia bihu kita. Kau bihu. Raw bihu. Mau yang so mulakat borsa aja. Aro, apni kau dunia group kita aja. Baik di banting kau sih kau lagi panas aja. Kau tiga akak kau. Apalagi kita agak kuali lobo, birat dunia ini. Ekor kisah na kita tiap pasti korang sana tu buruk korang dilihat ya. Kau tiga sabo gitu. Aduh, YouTuber tu pun kalau kita kiti papa, kau tiga sabo lagi na papa itu.